Bahan-bahan dia, tepung gandum, okey, tepung gandum, susu pekat, gula, yeast, tak kisah je nama apa pun. Okey, lepas tu pelanta, margarin, butter yang sewaktu dengannya semua boleh. Lepas tu baking powder, garam, air suam. Okey, tu saja. Okay, first kali sis nak kembangkan yeast dulu. Masukkan satu paket. Satu paket yeast. Okay, dua sudu gula pasir. Dua sudu susu pekat manis. Masukkan satu cawan air suam. Air suam eh, jangan air sejuk, jangan air panas sangat, nanti yeast mati. Okey, kita gaul dulu. Tak payah campur garam ya. Gaul, lepas tu kita biarkan dia dalam 15 ke 20 minit sampai dia dah kembang. Untuk bahan kering, saya masukkan tepung 4 cawan eh. Pelanta 4 sudu juga, ikut berapa banyak kita punya tepung. Kalau tepung, kalau contoh nak banyakkan lagi adunan, boleh gandakan. Kalau nak sikitkan boleh kurangkan. Tapi tepung dengan pelanta sama banyak. Contoh 2 cawan tepung sama dengan 2 cawan pelanta, 2 cawan mentega macam tu. 2 sudu, sorry, bukan 2 cawan, 2 sudu. Okay, ada gilingnya. Masukkan garam 1 sudu kecil, powder 1 sudu kecil. Kita cuci tangan bersih. Okay, pakai tangan je gaulkan dia semua sekali ni. Sedap. Gaulkan aja, tak apa kan, kita yang nak makan. Yang penting basuh tangan dulu, jangan tak basuh pula. Tadi pegang tu pegang ni, pegang tu pegang ni, terus pegang tepung. Ha, sudah, basuhkan dulu tangan tu. Dah bersih, pakai je tangan, lebih senang. Betul tak? Senang nak buat kerja. Kalau rasa macam geli nak pakai tangan, boleh pakai sendok, tak kisah kan. Kita buat dia. Okay, kita gaulkan dia sampai jadi macam berketul-ketul macam ni kan. Ha, ratakan lah. Maklumlah sis rakam sendiri, sambil masak tangan sebelah sambil rakam. So beginilah kan, tak ada tripod, tak ada ni. So susah sikit sebab sis tak ada tripod. Jadi nak rakamkan dia, nak buat macam letak tepi sambil sis buat kerja tu, memang tak dapat lah. Nanti sis ada rezeki lebih, sis belilah tripod semua eh. Senang sikit nak buat tutorial apa-apa kan, share kan. Okay, agak-agak dah cantik. Okay, selepas 20 minit kita punya yeast, baru kita masukkan lah. Jangan terus masukkan yeast tau, tunggu yeast kembang. Okay, ni kita biar dulu. Okay guys, nampak tu, dia dah meriah dah dekat situ, penuh dah satu mangkuk ni. Okey, dah lepas 15 minit, kita masukkan dalam adunan tepung dengan pelanta tadi, okey? Bismillah. Kita masuk dan gaulkan dia.
sini, pegawai macam ni kan, biar dia melekat-lekat sikit. Tak apa, boleh je melekat. Jangan dia ni sangat. So kita nak raskan dia biar dia melekat macam ni. Cantik ni. Okey. Okey, kita raskan dia. Dibentukkan dia sikit ke, okay? Sampai dia jadi kemas macam ni. Tapi okey lah macam ni kan. Lepas tu kita biarkan dalam 45 minit ke 1 jam biar dia kembang besar dua kali ganda, okey. Okey, kita ambil kain, kain lembap lah, tutupkan dia. Selubungkan dia. Okey, kita jumpa lagi dalam 1 jam ke depan. Okey guys, dalam 45 minit kita tengok apa jadi. Bismillah. Hoi. Ha, tu dia. Nampak? Kembang setaman. Okey. Tumbuk-tumbukkan dia. Ha, buang angin juga. Uff, terus hilang. Kepih balik. Okey. Lembutlah. Okey, jadi kita dah boleh jadikan dia bulat-bulat lah. Kita bulatkan dia. Okey. Bulatkan. Tu susah lah tangan satu. Ikut you all lah nak bulatkan macam ni kan. Besar-besar mana macam ni kan. Okey. Okey. Saya nak bulatkan dulu. Nanti saya tunjuk balik. Jadi macam ni lah ya. Ha, memang tak sekata lah kan. Tapi tak apalah. Okey, kita jarak-jarakkan dia, tunggu dia dalam 10 minit biar kembang lagi sikit, lepas kita terus gorengkan dia, okey. Okey guys, ini je saya dapat kan. Kita restkan dia sekejap 10 minit. Ni pun dah naik sikit dah. Ni dah kembang kan. Ha, kita gorenglah. Okey. Kalau kecil-kecil buat macam ni, bolehlah dalam 18 biji. Lepas tu ada balance 2 biji bulat kecil ni. Okeylah, makan satu family, kan? Rupanya sedih. Kita masukkan setengah kuih lah. Kita tak payah balik-balikkan banyak je. Kita balik dua kali je. Ni biar dia masak bawah. Lepas tu kita balikkan sekali dah. Okay. Masukkan lagi seterusnya. Guys, beginilah rupanya. Walaupun buruk si rupa, tapi yang penting rasanya kita. Nampak? Ni last ni. Terhangus pula. Sibuk dengan anak. Okay, ni lah dia ya. Donat ala-ala bomboloni kita. Kita sejukkan sekejap. Sekejap lagi kita sira dengan gula. Hey guys, jadi inilah dia sis punya donat. Okay, sis dah siap salut dengan gula. Rupa dia memang out lah, tapi rasa dia memang terbaik. Gebu gebas kita. Ha. Okay. Okay, ni sis letak gula. And then lagi satu ni, tada, sis letak sirih sambal. Memang sedap. Sirih sambal ni sis tak buat video tadi. Tapi sis letak bawang merah, chili, and then gula, garam. Tu saja. Memang sedap gila. You guys boleh try.
Kalau betul-betul ikut resepi, memang jadi. So, itulah dia donat sirah sambal dan juga donat biasa. Lepas tu, you all kalau nak letak coklat boleh. Macam-macam ikut you all suka. Okay? Selamat mencuba!